Untuk produk GSA dan physical gold, kita tak elaborate lebih lanjut. So apa yang kita nak share dan explain lebih detail adalah produk GCA kita dan produk GAE kita. So saya nak tunjuk macam mana produk GAE kita. So contoh hari ni nak beli produk GAE ni dia kena beli by unit. Satu unit is about $250. This is our capital. So kita nak beli satu unit. Tapi kalau kita beli produk GAE, Quantum Metal bagi kita 9 kali pembiayaan. Daripada mana? Daripada modal kita. So let's say 250 kali 9, Quantum Metal bagi pembiayaan $2250. So saya dapat immediate 2,500. Modal campur pembiayaan dapat 2,500. So 2,500 ni instead of boleh beli 10 gram, kita boleh beli 100 gram. So hari ni saya ada $250 beli produk GAE Quantum Metal. Apa yang immediate saya dapat? Saya terus dapat $2,500 untuk beli gold. So sepatutnya saya dapat 10 gram, saya dapat ownership of 100 gram. Bila harga emas naik, saya akan untung based on 100 gram punya emas. Ini konsep kita. Pernah tak kita pergi kedai emas? Hari ni saya bawa $250, RM1,000 lah. Saya bawa RM1,000 boleh beli 4 gram. Tapi kedai emas tu nak bagi saya 40 gram. Katalah ada kedai emas yang macam tu dekat luar, mesti orang beratur panjang kan untuk beli emas kat situ. Sebab tu permintaan untuk produk kita ni sangat tinggi. So ini satu $250 start capital nak beli satu unit. Boleh dapat 10 unit. Ini kali 10. Bagi yang siapa yang belum ada modal, belum ada bajet, tak apa. Kita ada satu lagi produk kali 5. Ni kali 10, ini kali 5. So kali 5 ni apa maksudnya? Beli satu unit dengan nilai $25 je. Beli $25, Quantum Metal bagi 4 kali daripada modal. So dapat $100 pembiayaan, campur 2, $125. $125, you boleh beli 5 kali ganda daripada modal you. So, instead of just get 1 gram, you dapat 5 gram. Ini kelebihan produk GAE yang tak ada lagi dekat market. Kalau nak produk ni, they have to come to Quantum Metal. Sebab Quantum Metal je ada offer this kind of product. Okay? Alright.